Sorry. Sorry. Awak jalan lelok sikit boleh tak? Buta ke? Mina ni, dia yang mata ke telefon salahkan kita pula. Awak cakap baik sikit Mata awak yang tak betul. Dia yang langgar orang. Gila ni perempuan. Ya Allah. Kenapa awak datang sini? Macam mana awak tahu rumah saya? Awak intip saya Baik awak balik sekarang sebelum saya call polis. Saya kira sampai 3. 1, 2. Terima kasih. Awak. Awak kejaplah. Saya nak minta maaf. Kalau aku tak makan, kau nak buat apa? Janganlah macam tu. Okey, apa kata kalau saya belanja awak makan? Awak nak? Setakat belanja makanan murah macam tu, aku tak layan lah. Okay? Belagaknya. Gerak lu. Tersibar helanya setapak menggulung suram punmu di hayalan yang melanda jantungku, terasuk rasa yang melimpuhkan rindu. Di sanalah ku bersandar menunggu derapan lajumu yang menggontai pilu. Awak ingat saya lagi tak? Ingat? Minah gila. Jahatnya mulut. Ni awak buat apa kat sini? Ikut saya Perasan. Ni memang pot akulah. Sekarang betul, orang gurau je lah. Aku lalai dah serius. Yelah awak. Awak, jom kita pergi makan ke, minum ke. Saya tu hutang budi lah dengan awak. Saya rasa bersalah pula. Tak payahlah, hari tu aku jumpa dompet kau tu pun nasib dia. Aku ikhlas lah. Ya, tapi saya tetap rasa bersalah sebab tak balas jasa awak. So, simpan je lah ikhlas awak tu. Please. Senyum nampak gigi. Awak, terima kasih tau sebab sudi keluar makan dengan saya. Tapi kan, kita dah jalan 2, dah keluar makan sama-sama. Tapi kita tak tahu pun nama satu sama lain. Nama saya, Anissa.
Tapi awak boleh panggil Nisa je. Nama awak? Tak payah aku nak kenal nama bagai kan. Lepas aku keluar dengan kau ni, kau tak kenal aku tak kenal kau. Belagaknya jantan ni. Aku nak kenal apa sombong. Bukan sombong kan. Kau ni tiba-tiba je datang nak ajak keluar makan lah, keluar inilah, nak kenal nama lah. Tak tahu kau ni scammer ke apa? Ha? Awak jaga skema lah awak Cepatlah, apa nama awak? Am. 2 huruf je. Tak payah kot nak kenal lebih-lebih. Aku rasa kau kenal nama nickname aku cukup kot. Belagaknya. Awak? Awak fotografer Tak ada lah. Fotosintesis. Fotografer je. Pegang kamera takkan masalah. Saya nak tengok boleh? Macam-macam lah. Nah. Wow, cantiknya. Tapi kan awak kan? Kenapa dalam gambar ni semua, dah main gambar ni, gambar langit lah, gambar awan lah, gambar pokok lah. Gambar orang tak ada. Aku ni lebih suka alam semula jadi. Nature. Barulah kena dengan jiwa aku. Faham? Awak, saya ada satu tempat ni yang cantik gila. Awak nak tengok? Mana? Awak pegang. Cantik siap kau. Cantik. Cantik kan? Ni kat mana ni? Kalau awak nak tahu, awak kena kawan dengan saya dulu. And kita tak boleh aku kau. Kita kena sayang awak. Macam deal? Tak payahlah ugut sampai macam tu. Macam mana? Deal lah. Katakanlah bila kau meragu padaku, genggamlah jemarimu, melangkah bersamaku. Lupakanlah saja semua yang telah berlalu. Ya, kau mau balik ke? Ya tu. Ush, masuk naga tu kan. Ngantuk tu. Kau gimana ni? Shoot gambar binatang apa pula hari ni? Sejak bila pula aku shoot gambar binatang? Aku pergi pop biasa lah. Oh. Ni job hari tu. Dapat tak? Alhamdulillah dapat. Alhamdulillah. So, bila kau nak jalan kan? Itulah tu. Dapat job tu memang dapat. Tapi masalah tempat lah. Aku tak dapat lagi. Tapi adalah seorang awet ni tadi. Dia tunjuk satu gambar ni. Memang lawa gila tempat dia. Memang kena dengan jiwa aku lah. Uish, awet mana Mat? Aku tak sengaja pun jumpa awet tu. Macam hari tu aku terjumpa dompet dia. Lepas tu aku pulangkan je. Macam cerita Cinderella lah pula. Itulah masalahnya. Cinderella tak Cinderella. Masalahnya sekarang ni, kalau aku nak tahu tempat tu kat mana, awet tu cakap aku nak kena berkawan dengan dia. Logik je. Itulah kau. Dari dulu tak ubah-ubah. Orang tu nak berkawan je. Bukan apa pun. Sahur je lah. Bukan. Kawan dengan perempuan ni remeh lah. So aku macam malas lah. Biarlah. Malas nak lebih. Kau tu yang remeh Mat. Tak ada. Sekarang ni kau buat dia je. Kau nak tempat tu kan? So, kau fokus je lah apa yang kau nak. Yang pasal awet tu, kau slow-slow je berkawan. Manalah tahu kau kenal dengan dia ni ada sebab ke apa ke kan? Ku menunggu kau putus dengan kekasihmu. Tak akan ku ganggu kau dengan kekasihmu. Ku kan selalu di sini untuk menunggumu. Mana kau jumpa tempat macam ni? Apa kau? Mana awak jumpa tempat macam ni? Awak ingat si cikai-cikai kah? Saya pun sukalah nature macam ni. Bersama kekasihmu, ku lakukan semua agar kau cintaiku. Haruskah ku bilang cinta? Hati
namun bimbang, ada cemburu juga rindu. Ku tetap menunggu. Haruskah ku bilang cinta? Hati senang namun bimbang, dan kau sudah ada yang punya. Ku tetap menunggu. Datang padaku, ku tahu kelak kau kan datang kepadaku. Saat kau sadar betapa ku cintaimu, ku kan selalu setia untuk menunggumu. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Haruskah ku bilang cinta? Hati senang namun bimbang, ada cemburu juga rindu. Ku tetap menunggu. Haruskah ku bilang cinta? Hati senang namun bimbang, dan kau sudah ada yang punya. Ku tetap menunggu. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Awak selalu pergi sini? Dulu selalulah. Tapi sekarang dah jarang dah. Kenapa sekarang jaga? Sebab dulu ada orang teman. Sekarang dah tak ada dah. Lepas tu mana orang tu? Entahlah. Complicated juga kalau saya nak cerita ni. So sekarang ni awak nak gunakan saya lah untuk datang sini? Dia yang nak datang, kita pula yang kena. Tapi serius lah, awak tak pernah datang sini. Dia sebenarnya macam familiar lah. Tapi tak. Oh. Tapi tu lah, thank you gila dah bawa saya tempat macam ni. Benda ni dah lama tau saya cari. Macam mana tempat yang betul-betul kena dengan jiwa aku ni. Ini tempat dia. Tak ada apalah. Saya tahu awak mesti suka punya kan? Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah, cinta ini tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Aku pernah. Awak pernah ada seseorang istimewa dalam hidup awak? Entah. Macam tak. Kalau saya kata pernah, Masa awak? tak apa. Apa dia? Bila masa kita tak gambar ni? Dulu kita pernah bersama. Sekejap. Saya tak faham. Saya, awak, kita baru kenal kan? Dulu kita sangat happy.
Kita hampir berkahwin. Awak melamar saya. Sudi tak awak jadi peneman hidup saya buat selama-lamanya? Suatu hari tu, kita bergaduh besar. Dan disebabkan kemalangan tu, awak ada kecederaan yang sangat teruk di kepala dan membuatkan awak amnesia. Doktor kata yang mengidap selektif amnesia, di mana dia ingat mana yang dia ingat dia. Dan doktor cakap ambil jangka masa yang lama untuk diingat semua benda tu. Saya tak ada pilihan lain selain ingatkan awak macam mana kita kenal dulu. Dan pengenalan kita yang sekarang ni, saya rancang. Dan tarikh hari ni adalah hari awak melamar saya. Saya buat semua ni sebab saya mengharapkan yang awak ingat semua. Maaf, saya tak ingat. Saya pergi dulu. Hatiku dalam kita bikin pertama. Haruskah ku lupa karena engkau telah pergi. Kau okey tak ni? Apa yang jadi kat aku sebelum ni? Tak apa. Kau ambil masa kau dulu. Nanti kalau kau dah ready, kau tengok ni. Hai, Assalamualaikum awak. Saya just nak cakap terima kasih pernah hadirlah hidup saya. Terima kasih buatkan saya tersenyum bagaikan tiada hari esok. Dan terima kasih membuatkan saya tahu apa itu erti kebahagiaan. Cinta itu bukanlah berusaha mencari yang sempurna, tapi cinta itu belajar melihat ketidaksempurnaan apa yang tak sempurna. Sudi tak awak jadi peneman hidup saya buat selama-lamanya? Sudi tak awak jadi peneman hidup saya buat selama-lamanya?
Terima kasih pernah ada dalam hidup saya. Terima kasih juga sentiasa buat saya tersenyum macam tak ada hari esok. Dan Terima kasih pernah membuatkan saya tahu erti kebahagiaan. Cinta itu saling menguatkan jika kita ikhlas dalam mempertahankannya. Cinta juga tidak mengajarkan kita untuk mencari apa yang sempurna. Tapi cinta itu belajar melihat ketidaksempurnaan apa yang tak sempurna. Sampai kapan kau gantung cerita cintaku, memberi harapan hingga mungkin ku tak sanggup lagi dan meninggalkan dirimu. Detik-detik waktu pun